Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala syarifil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Terima kasih uh, Tuan Pengurusi Tetap, Timbalan Pengurusi Tetap. Yang berbahagia Datuk Dr. Ketua Pemuda, Wakil-Wakil MT, Datuk Penuh Setiausaha, Saudara Penolong Bendahari, Yang Berhormat Ketua Penerangan, Ketua-ketua Pemuda Negeri, Exco Pemuda Menua Malaysia, Ketua Pemuda Menua Bahagian, Sidang Perwakilan yang saya hormati dan dirahmati Allah sekalian. 15 bulan. 15 bulan semenjak kali terakhir kita bersama di pentas keramat ini. Begitu banyak yang dah berubah. 15 bulan dulu, kita UMNO masih sonok jadi pembangkang dibuai kemenangan PRK PRK. 15 bulan dulu Pakatan Harapan cukup tidak popular. Perikatan Nasional pun tak wujud. Yang wujud yang popular kita dan Muafakat Nasional. Malah 15 bulan dulu bos kita Ketua Pemuda UMNO Malaysia dalam pentas yang sama menggesa agar kita menginstitusikan Muafakat Nasional. Kita beralih dari barisan nasional. Beliau juga berpesan 15 bulan dulu supaya kita sentiasa memperbaiki diri. Supaya kita tak bergantung harap kepada kemarahan orang kepada kerajaan. Waktu kerajaan Pakatan Harapan. 15 bulan. 15 bulan banyak perkara berubah. 15 bulan yang cukup mengingatkan kita erti wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Manusia merancang, Allah juga merancang dan sesungguhnya Allah sebaik-baik perancang. Ah, ingat aku tak boleh baca ayat Quran. Tuan-tuan, saudara-saudara, tak perlu saya menceritakan satu persatu makan masa apa yang dah berubah. Kita sedia maklum. Tapi daripada banyak-banyak perubahan yang perlu kita tafsirkan, perubahan yang paling mustahak bagi saya adalah kita sudah masuk ke fasa persiapan pilihan raya. Kalau benar telahan pimpinan atasan parti, PAU ini PAU yang terakhir sebelum kita masuk medan pertempuran sebenar. Medan pertempuran yang akan menentukan masa depan parti kita. Yang dipertaruhkan bukan nyawa AMNO, ada orang kata kalau Amno kalah election kita mati. Minta maaf saya kurang sikit bersetuju untuk terlalu dramatis. Kerana apa? Kerana 22 bulan kita jadi pembangkang sudah cukup membezakan antara yang kaca dan yang permata. 22 bulan kita pembangkang cukup menguji siapa yang setia, siapa pendusta. Kita yang kat sini semua menjadi saksi. Menang atau kalah Kalau laskar parti kita tak lari Kita pemuda Baris hadapan pewaris perjuangan Jadi kerajaan ke Jadi pembangkang Semangat tak hilang Minda tak lekang Jerit pahlawan tetap berkumandang <Syukur> Tapi yang dipertaruhkan Tempat amnu dalam masa depan negara Tempat amnu dalam sejarah negara InsyaAllah selesai Masa depan kalau kita kalah PRU, kalau kita tak pimpin kerajaan selepas PRU, kita khuatir zaman dominan kita lenyap dan takkan datang kembali. Takkan datang kembali. Kalau kalah sekali, kita kalah sekali tapi kita kalah kepada pakatan yang bercelaru dan berpecah. Kalah dua kali belum tentu. Kalah dua kali dikhuatiri lawan kita tidak akan ulang kesilapan sama lagi. Adakah kita bakal... Melakar sejarah seperti mana Golkar di Indonesia. Golkar tak mati. Pemimpinnya masih disegani tapi tahun 71 dulu Golkar menang 65% undi ataupun kursi legislatif Parlimen Indonesia. 2019 baru ni hanya 15%. Atau adakah kita nak meniti jalan seperti LDP di Jepun kalah sekejap tapi sampai ke hari ni masih memimpin negara tersebut. Itu yang kita nak. Saya kena ingatkan perkara ni saudara-saudara sebab Kadang-kadang kita dalam pemuda, dalam cakap-cakap kita dalam pemuda, Datuk, Datuk Ketua Pemuda, mungkin kita pun sedar perkara ini. Benar, jadi pembangkang ni seronok, senang. Hai-hai ada isu untuk kita balon. Hai-hai ada orang sokong kita kat Facebook, kat kedai kopi. Tapi yang senang tu kita, saudara-saudara, orang politik, orang UMNO. Rakyat yang mendahagakan kepimpinan UMNO, dia tak senang. Ibu kita, ayah kita kat kampung, dia tak senang. Rakyat yang terkesan dengan dasar RM30 Pakatan Harapan dia tak senang. Rakyat yang terguris jiwanya, polemik tiga muka surat isu jawi, dia tak senang. Anak muda yang menunggu satu juta pekerjaan dapatnya pengangguran, dia tak senang. Maka saudara-saudara, meski kita sebagai individu dalam pemuda, okey jadi pembangkang, okey saja. Tapi kalau benar kita pejuang ikhlas untuk bangsa, negara dan parti, selepas PRU15 kita kena bantu UMNO nak kena memimpin kerajaan ini. Ini ya, saudara-saudara. Cuma bila kita bercakap soal PRU15, nak memimpin negara dan sebagainya, benda tu tak akan datang bergulik dengan sendiri. Banyak juru cakap yang dah membahaskan perkara tu, Datuk Ketua Pemuda pun dalam ucapan dasar beliau. Keputusan MKT untuk kita tak bersama dengan PPBM yang barangkali akan diabsahkan esok adalah satu keputusan yang syarat dengan implikasi. Kalau itulah ketetapan parti, kita pemuda sudah tentu tidak gentar jauh sekali menikus nak menghadapan dengan parti yang ditubuhkan untuk menggantikan kita. Parti yang mencuri ahli kita, parti yang mencuri ahli parlimen kita. No, ini AMNO, ini pemuda AMNO. Kita pantang berundur sebelum beraksi. Tak ada masalah. Cuma saudara-saudara, pada masa yang sama kita kena sedarlah apa implikasi keputusan ni. Kita pilih ni saudara-saudara, parti kita pilih ni Jalan yang berliku bukan jalan pintas. Kenapa saya sebut jalan berliku? Kalau dulu saudara-saudara tak suka pakatan harapan, pilih kita. Sekarang ini tak semudah itu. Sekarang ini kebencian kepada pakatan harapan pun tak adalah memuncak macam dulu. Dan kalau ia pun, orang ramai dah ada option yang lain. Ada alternatif lain. Ini realitinya saudara-saudara. Sebelum ini pun kita melayari, kita right wave gelombang penyatuan ummah, penyatuan Melayu. Naratif itu kita gunakan dan kita dapat sokongan selama 22 bulan. Hari ini bukanlah nak kata naratif itu tak laku, tapi secara jujurnya tidak akan sepadu seperti dulu. Tak akan jadi. Realiti. Sebab apa? Sebab kita bersedia bertembung dengan sebuah parti yang juga dianggap parti Melayu. Parti yang akan kata, kita jangan naif perkara ni. parti itu akan kata, mereka lah yang berkorban keluar Pakatan Harapan jatuhkan DAP. Dia akan kata macam tu. Parti yang akan sebut bawah kepimpinan dia 29 daripada 31 Menteri Melayu Islam. Ini realiti. Natijahnya sedara-sedara. Dengan keputusan besar itu. Kita tidak boleh lagi bergantung harap jauh sekali berpaut mutlak kepada apa-apa gelombang ataupun gagasan besar yang lain. AMNO dan BN sendiri nak kena jadi popular. Kita kena buat kerja cari jalan, cari kaedah. Untuk pastikan apa saja formula kerjasama, apa saja pertalian kita dengan parti-parti lain, akhirnya UMNO itu secara independen boleh menjadi pilihan utama rakyat. Itu kerja kita. Memerlukan usaha, pengorbanan, keberanian, disulami kebijaksanaan. Apa kebijaksanaan ataupun pengorbanan yang kita perlu buat? Pertama, seperti mana banyak jurubahas dah sebut, saya tak nak ulang berkali-kali wajah-wajah yang kita tampilkan. Tapi takkan lekang dari bibir saya bahawa UMNO mesti menampilkan lebih ramai calon-calon muda dari pemuda dan dari putri. Dan saya nak tambah sikit, saya nak sebut. Di bawah Datuk Seri Presiden UMNO hari ini, cakaplah apa saja tentang Datuk Seri Zahid Hamidi, yang berani melantik Datuk Raiz berani melantik Datuk Rizam dalam MT meskipun ada ramai ketua-ketua bahagian yang jauh lebih berpengaruh boleh bantu politik presiden. Yang berani melantik naib ketua pemuda sebagai ketua penerangan, saya yakin zaman ini insyaAllah zaman yang luar biasa untuk kita. Saya merayu pada presiden panjangkanlah kebesaran jiwa datuk seri berilah peluang juga kepada sahabat-sahabat saya di depan saya ini seperti mana ayahanda dan bonda dalam parti pemuda putri juga telah berkorban memegang amanah jawatan tanggungjawab sewaktu parti ini jatuh siapa boleh nafi orang muda memeriahkan suasana meniup semangat luar biasa janganlah apabila semboyan bunyi nanti mereka hanya sekadar pelengkap dan penyeri saya yakin Datuk Ketua Pemuda, YB Syaha seperti saya. Kami bukan hanya nak lepas tengkuk sendiri. Itu bukan pemimpin namanya. Kami nak ramai lagi sahabat-sahabat segenerasi bersama dengan kami. Sedang perwakilan sekalian. Permohonan untuk permajaan ini. Kita duduk cakap permajaan. Dulu banyak cakap permajaan. Sekarang ini kurang sikit. Kita nak ingatkan. Kita buat perkara ini bukan tanpa Bukan tanpa asas. Kalau tak ada undi 18 pun, jumlah pengundi bawah 40 tahun, jumlahnya jauh lebih besar daripada mana-mana julat umur yang lain. Kalau ada undi 18, pendaftaran otomatik dijangka pengundi naik sebanyak 7 ke 8 juta iaitu 50% naiknya daripada PRU 14. 50% saudara-saudara. Dan sebahagian besar kalau tidak semua datang daripada generasi kita, generasi Y ataupun generasi Z. Yang mana cita rasa dia, cara dia bercakap, cara dia pakaian, perspektif kerangka minda, semuanya jauh sangat berbeza daripada generasi sebelum. Kami yang tiga puluhan pun kadang-kadang nak kena menyesuaikan diri. Tapi sekurang-kurangnya tidaklah jauh sangat untuk kita mendekati dengan hati dan citra segmen penting ini. Dan di kesempatan ini, ada beberapa jurubahas se sebut, Ketua Pemuda pun dah keluarkan kenyataan. Saya rasa pentas ini kita kena tegaskan. Kita kena tegaskan undi 18 ni tak boleh dilengah-lengahkan. Undi 18 dan pendaftaran automatik harus diteruskan. Saya nak sebut, Inilah sebabnya, saya nak beritahu kerajaan perkhidmatan nasional, inilah sebabnya orang muda tak boleh nak sokong kerajaan pemerintah. Sebab dia lihat menipu. Sebab dia lihat tak, tak tunaikan janji. Sebab dia lihat oh, orang muda tak sokong kita, kita kena cari jalan untuk lagi. Tak boleh. Tak boleh. Apa sahaja pandangan kita tentang tahap sokongan orang muda, tentang kematangan orang muda, bila kita dah janji, dah komit dalam parlimen, kita kena tunaikan. Jadi biarlah orang nak kata kenapa UMNO kritik walhal UMNO ada dalam kerajaan. Sekurang-kurangnya kita gunakan betas ni, UMNO tak boleh ada kait ataupun kena mengena dengan keputusan yang tidak bijak ini. Saudara-saudara, menyedari bahawa core market kita adalah pengundi muda yang majoritinya tak berparti, yang non-partisan. Sipir politik kita juga tidak semudah hanya soal calon. Calon baru pun tapi kalau bawanya naratif yang lama, kaedah yang lama, pengisiannya lama, untuk pengundi muda yang tak berparti ni no point. Prestasi kita nanti juga akan berkisar apa kemampuan kita untuk tarik pengundi bersama dengan kita berdasarkan tawaran kita. Berdasarkan kemampuan kita untuk memenangi imajinasi mereka. Ya betul, jaga kawasan penting, penting sangat, jangan salah faham, penting. Bagi servis, hikmat bakti cukup mustahak. Tapi tuan-tuan, takkan kita tak nak belajar daripada apa berlaku, PRU yang lepas. Soal servis ni tak ada siapa boleh challenge UMNO. Kita servis sampai ke habis. Tapi akhirnya kalah juga. Sebab kita tak dapat menangkap imajinasi pengundi. Waktu itu imajinasi pengundi UMNO ni kotor. UMNO ni rasuah. UMNO ni jahat. Hidup aku susah. Harga barang naik. Harga minyak naik. Pemimpin UMNO senang. Itu masalah kita. Itu waktu tu pentingnya kita menang imajinasi. Untuk hal ini, kita kena pastikan kita tahu apa yang penting kepada pengundi-pengundi muda. Pelbagai tinjauan saintifik termasuk dari badan antarabangsa maupun badan tempatan seperti Merdeka Center pada tahun 2019 telah menunjukkan jauh mengatasi isu-isu lain saudara-saudara, jauh mengatasi isu lain adalah isu ekonomi. Isu ekonomi. Bukan isu pembahagian kursi antara AMNO PAS dan Bersatu. Bukan isu jajaran lama ataupun jajaran baru. Yang anak muda pengundi dok tunggu yang mereka dahagakan. Mereka nak tengok siapa antara parti-parti ramai yang dok bergaduh ni, siapa yang boleh tawarkan mereka satu harapan untuk mendepani cabaran hidup yang cukup-cukup besar. Perjalanan Malaysia mutakhir ini saya sifatkan sebagai perjalanan yang tergendala. Kalau dulu macam Mandiri sebut tadi, PKR timbulkan slogan bina semula negara. Hari ini Selepas tiga tahun yang mengecewakan. Tiga tahun yang menghambarkan. UMNO kena ajak rakyat kembali untuk kita sambung yang tergendala. Apa yang tergendala? Malaysia dulunya dikenali sebagai destinasi pelaburan yang hebat. Dengan politik yang stabil. Sekarang ini tak lagi saudara-saudara Sambil ramai YB-YB melompat parti, syarikat antarabangsa melompat negara. Keluar negara. Waktu membesar dulu kita bercita-cita nak jadi harimau Asia. Hari ini Indonesia, Vietnam semua dah pintas kita. Apatah lagi Singapura. Malaysia dulu bawah BN ada perencanaan menarik untuk masa depan negara. Yang diulas, ya dikritik, ada orang kritik. Tetapi kurang-kurangnya diakui merit dan keberadaannya. Daripada dasar ekonomi baru, wawasan 2020, model baru ekonomi TN50. Hari ini tak ada lagi, hari ini kita ada wawasan kemakmuran bersama. Tapi kalau selepas ni kita seberang pergi ke Sunway Putra Mall tanya 10 orang 9 orang tak pernah dengar. Ratusan ribu pekerjaan telah hilang. Tanpa langkah drastik tak ada jaminan semuanya akan datang kembali. Sekali-sekala kita tengok berita melintas pekerjaan tumbuh kembali tapi sebenarnya tak sama seperti dulu. Tak mustahil daripada 10 kerja yang dah hilang saudara-saudara hanya 5 yang datang balik. Apa nak jadi dengan 5 yang lain? Apa nak jadi dengan adik-adik kita yang akan tamat pengajian tinggi terpaksa bersaing dengan abang kakak mereka yang dah menganggur tapi ada kelebihan sebab ada pernah pengalaman bekerja. Melihat semua ini itu saudara-saudara, tak terkejutlah kita. Soal ekonomi adalah fokus rakyat, bukan soal politik kepartian. Maka tawaran kita mesti berfokus kepada perkara ni. Cuma saya berpesan, semua parti, semua parti akan bercakap tentang ekonomi. Semua parti akan cakap nak tambah pekerjaan, peluang usahawan. Dan barang diingat, saya sebut realiti lagi. Kalau kita tak bersama dengan Perikatan Nasional Kelak, tak mustahil ucapan belanjawan 2022 akan menjadi belanjawan pilihan raya. Macam-macam yang kerajaan waktu tu boleh study, boleh bagi, boleh tawarkan kepada rakyat dan kalau untung-untungnya pergi kepada PPBM, dia tak pergi kepada kita. Menyedari hakikat ini. Soal tawaran ekonomi UMNO ni mesti menjadi fokus sekarang, hari ini, today. Bukan hujung-hujung dah dekat PRU. Mesti realistik macam disebut tadi. Tetapi mesti berani, mesti radikal. Mesti khusus dan mudah faham. Bukan panjang berjela-jela. Dan bukan juga sekadar aku janji umum. Aku janji umum seperti menyediakan lebih banyak peluang pekerjaan. Dana untuk usahawan. Itu bukan contoh tawaran yang khusus. Terlalu klise, terlalu biasa. Tak ada yang radikal, tak ada yang menarik, tak ada yang merombak struktur ekonomi. Sekadar tambah perasa, tambah cili, paket semula tapi masih dalam kerangka yang lama, tak guna. Tak mencerminkan UMNO yang berani menungkah arus. Sebaliknya kita kena sebut misalnya, bawah UMNO macam mana saudara Azril sambut tadi, kita kena sasarkan langkah radikal untuk memerangi pengangguran dengan segera. Majoriti yang menganggur orang Melayu, orang Melayu muda. Melalui skim jaminan pekerjaan atau job bank, setiap rakyat Malaysia boleh disediakan peluang pekerjaan oleh kerajaan. Bila-bila masa swasta tak ada kerja, kerajaan boleh sediakan dalam bidang yang membantu menaikkan kualiti hidup dan keluaran ekonomi. Guru sekolah perlu pembantu kerja admin, kita ambil. SPR perlu lebih ramai pegawai nak settlekan undi 18, kita ambil. JKM kalau nak tambah pegawai untuk memberi perkhidmatan penjagaan warga sakit supaya anak tak perlu berhenti kerja jaga mak ayah kita ambil perpustakaan dekat daerah dekat negeri masing-masing kalau kena failkan koleksi buku dalam komputer tak menggunakan manual perlukan tenaga kerja kita ambil tak ada paksaan tak ada paksaan yang penting kalau nak ada kerja disediakan pula di daerah sendiri tak perlu lagi orang muda berduyun-duyun berhijrah ke bandar Jenis kerja apa, mekanismenya macam mana, kosnya berapa, saya akan ceritakan di lain hari. Cuma saya nak sebut pengangguran sekarang ni pun bukannya percuma kepada kerajaan saudara-saudara. Kos BRIM, kos BSH Prihatin, kos JKM, kos insentif pengambilan pekerjaan, kos subsidi upah, semuanya dah bercecah berbilion. Apalah sangat kalau belanja 20 ke 30 bilion menyediakan pekerjaan dengan gaji bermaruah. Idea ni pun bukan idea yang tak ada asas ekonomi. Bukan macam cetak duit free-free saudara-saudara. Negara lain dah cuba India, Afrika Selatan, Australia, Sweden, Denmark, Perancis Semua sudah atau sedang melaksana Saya tak nak terlalu teknikal saudara-saudara ni pentas politik Cuma saya minta saudara-saudara bayangkan Bayangkan andai kita AMNO boleh yakinkan pengundi Kalau AMNO menang, kalau AMNO jadi PM Masalah pengangguran selesai Kalau tak berani buat untuk semua orang Tak berani buat selama-lamanya kita buat dulu untuk pekerja bawah 35 tahun, kita buat untuk setahun. Tengok apa yang jadi. Ini baru New Deal. Ini bau begini. Ini yang saya maksudkan. Dia kena sebut kita nak bantu usahawan dengan penyelesaian digital yang jelas. Bukan hanya nak tambah senarai latihan, pinjaman. Kita bantu direct kepada masalah mereka. Anak muda yang terbabit dalam pertanian misalnya, kita usaha, usah sama dengan syarikat startup tempatan. Dalam masa enam bulan, kita sediakan platform digital menggunakan teknologi blok rantai, blockchain. Untuk menghubungkan mereka dengan pelabur maupun pembeli dalam dan luar negara. Kita tunjukkan bahawa dengan platform sebegini, petani muda, biasanya Melayu, boleh dapat akses kepada pasaran dan dana yang luas serta selamat. Bukan tak ada contoh-contoh lain negara-negara lain juga yang buat. Contoh yang saya berikan iGrow di Indonesia, aplikasi iGrow. Membantu menyambung usahawan pertanian dengan seluruh rantaian bekalan di Indonesia. Daripada pelabur, pemilik tanah, sehinggalah pembeli B2C mahupun B2B. B2B, business to business, bukan B2B yang lain. Dunia sudah beralih ke era digital. Jika orang Melayu kita, orang Melayu. Ini UMNO. Kalau kita tak perkasakan mereka, kita masih dalam mode 20 tahun dulu. Subsidi, pinjaman, kontrak farming. Berapa banyak kontrak farming lagi kita boleh buat saudara-saudara dengan syarikat tempatan. Thailand dah potong. Singapura yang tak cukup tanah pun boleh potong dengan segala kelengkapan mereka masalah macam ni. Penyelesaian khusus dan moden macam ni yang AMNO kena fikir. Saya sebut tahun lepas, saya sebut lagi AMNO juga mesti tampil dengan penyelesaian pada masalah jurang pendapatan yang terlalu tinggi. Daripada setiap satu ringgit, keluaran ekonomi Malaysia hanya 35 sen yang pergi kepada pekerja. Yang lain semua masuk poket pemilik equity, shareholder ataupun bos. AMNO mesti tampil dengan solusi perundangan percukaian yang adil untuk bahagikan hasil ke ekonomi ini dengan lebih saksama. Selagi kita teragak-agak Selagi itu pasaran pekerjaan kita akan didominasi pekerja pekerjaan bergaji rendah. Takut kita nak naikkan gaji minima. Takut nak mewajibkan nisbah gaji tak boleh terlalu luas. Takut ini, takut itu. Akhirnya, modal insan kita tak terjaga. Yang bijak-bijak semua berhijrah ke luar negara. Syarikat dan pelabur tetap angkat kaki pengangguran tetap tinggi. Kita kena rombak sistem ekonomi ini. Selain kita jamin kerja, kita tingkatkan gaji, kita jamin pendapatan yang bermaruah. Banyak lagi tuan-tuan, saya tak nak ambil masa-masa mencumburui. Kita juga kena ada tawaran dalam soal politik, saudara-saudara. Ak akta anti lompat parti, timbalan presiden pagi tadi kata apa, halangan rentas politik. Perkara ini pun kita kena tunjuk pada rakyat kita berani buat akta had penggal Perdana Menteri. Kita kena buat pembaruan untuk politik negara. Yang penting tawaran kita mesti menusuk ke jiwa pengundi muda mesti sampai satu tahap di mana mereka boleh percaya imajinasi mereka kalau undi barisan nasional hidup saya lebih cerah tapi kalau tawaran dan manifesto kita tertempu kepada cetakan, logo, gambar pemimpin dengan idea yang kita semula lupakan saja sedang perwakilan sekalian sebagai penutup saya ingin ambil kesempatan menegaskan dan merayu semua yang kita harapkan ini semua yang disebut oleh ketua pemuda Malaysia dalam ucapan dasar dalam oleh jurubahasa semuanya tak akan berguna andai kita tak ada kesatuan dalam parti. Saya merayu khususnya kepada ayahanda dalam parti. Berhentilah tembak sesama sendiri. Bukankah kalian yang mengajar kami yang betul tak betul semua, yang salah tak salah semua. Tapi jayakanlah agenda parti bukan agenda pribadi. Ayahanda semua bijaksana, berpengalaman, amat-amat berpengaruh. Setiap ungkapan kata besar kesannya, saya tahu saya Ketua Perangai. Setiap ungkapan kata daripada pemimpin dan ayahanda dalam parti besar kesannya. Selagi isu dalaman sesama figura kita tak selesai, selagi kenyataan bercanggah mengelirukan di bawah, selagi itu kita sangkut di gear 2 tak keluar-keluar saudara-saudara. Selagi itu. Ini reality. Jadi saya harap sambil-sambil kita cakap disiplin parti, kesatuan dengan parti, saya juga sambut apa yang Dr. Ashraf kata tadi dalam ucapan dasar. Kita bukan nak mencari populariti dalam parti. Ha, ini saya nak sebut. Sebab kalau nak mencari populariti dalam parti, ada dua tiga nama orang UMNO kita balun hari-hari. Tapi kalau kita minta, mereka juga meletakkan agenda peribadi. Kalau kita minta mereka juga jangan tembak orang dalam amnu, kita pun janganlah tembak juga orang dalam amnu. Kalau kita sebut pengkhianat, kalau kita sebut mereka yang curang, kita kena clear, kita kena tahu siapa mereka. Tapi kalau kita tembak Semborono, kalau kita mengklasterkan orang yang kot-kot lah kita rasa belah sana. Tapi akhirnya sebenarnya menembak kaki sendiri. Bak kata Dr. Syamsul. Kita sebagai pemuda sudah bersedia bersinsing lengan berpadu jiwa. Noktahkanlah sengketa supaya kita mampu bergerak sederap menghadapi lawan meyakinkan pengundi di luar sana. Jatuh bangun parti di tangan kita, bukan di tangan orang lain saudara-saudara. Andai kita rapatkan barisan, musuh di luar mampu kita tangan. Tapi kita akan lemah, kita akan sangat-sangat lemah. Andai kata keris yang sepatutnya ditujukan ke hadapan, dihunus kiri dan kanan musuh yang tepuk tangan. Maka sama-samalah kita pemuda putri wanita induk letakkan ego ke tepi. Berjuanglah demi parti. Bangkitnya sudah. Majunya nak tunggu bila lagi. Majulah kita menyusuri terowong ini ke arah sinar di hujung hari. Wa bilahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.